Time for the mission. Get ready. Aduh. Cut. Oke, kita turun di Nuketown, kota nuklir. Ada musuh satu di bawah. Oh, ratakan deh. Mau apa kek? Rombi. Halo. Papa. Ih, cakep. Duh, otak kok kono? Iya, nyusul ya. Belum. Nengkira ya, mama sepiro ya. Musuh. Woi. Itu loh kan tempat kosong kan itu loh. Woi, aman. Yo kosong lagi sih. Aku sampai lama. Musuh. Oh, jangan bohong aja. Wah, ini buriku. Oke, sip. Kok jenengnya Mama? Mama. Jadi jeneng gak usah deh. Enak-enak. Ya. Pengen melaku-melaku deh. Oh. Awas musuh. The revive flight will arrive in 1 minute. Aduh, kena. Mundur, moga dia enggak di defender. Awas masuk. Kalau legendaris ini kene. Enak enggak? Enak ngosong-ngosong kok. Iya. Iya dong. Wow. Ah, shit. Aman. Jangan sih singgas. Awas musuh. Oke. Warnanya apa itu, Bang? Ah, awas, satu lagi. Anu. Apa sih? Yes. Yes. Revive flight will arrive in 1 minute. Oh, sama. Oke. Oke. Jiru. Oke. Waduh, salah. Awas. Zona, Pak. Chip terminal is almost ready. Oh, dengge bom smoker ada di. Jom lebih nih smoke. Oh iya. Yeah. Wey, kuil bro. Aduh. Sampai habis.
lagi. Oke. Okay. Ah shit. Ah, Shona, shit. Ah, shit. Ah, shit. Ah, shit. Ah, shit. God